You need. Hari ni kita boleh tolong kan? Atas dunia, okay, duit tak ada, kita pun buat macam ni. Kereta pun berhenti. Kau macam mana, Haji? Kalau kena saing, ah, saing kata, Haji nama apa, Haji? Haji Riping. Haji Riping position apa? Takut VP jenuh kita. Ah, kuli. Ah, kuli belakalah. Nak ceritanya. Eh, ni orang kata Haji Riping macam kena Haji Riping ni. Kawan berhenti ke tak? Berhenti. Haji Kedir berhenti nampak macam kawan baik ni. Tapi di hari akhirat, kawan tolong tak? Kawan tolong tak? Tak. Isteri tolong tak? Tak. Anak tolong tak? Tak. Bosses tolong tak? Tak. Anak buah tolong tak? Tak. Leh. Pasal hari itu, setiap individu hanya memikir nasib untuk mereka masing-masing. Pasal apa? Eh, Allah Ta'ala dah bagi tahu, Nabi dah bagi tahu, perjalanan kita di hari akhirat ialah perjalanan yang jauh. Khusbala ki'ani. Mengapa kamu tak fikir bahawa perjalanan itu jauh dan di saat ini kamu tak mengambil pengajaran? Sedangkan di saat itu, yauma yafiru mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in yauma idzin sya'nun yughni. Kita pun menangis depan Tuhan. Kita menangis depan Tuhan. Apa yang kita sebut? Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal na'mal salihah. Menangis sebut depan Tuhan ni. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihah. Menangis kita depan Tuhan. Atas dunia kan main alasan kita. Bila ada peluang Allah Ta'ala suruh beramal soleh, No, sibuk-sibuk, busy-busy, meeting-meeting. Sampai tak ada ruang untuk kita sediakan bekalan untuk akhirat kita. We just sit for a while. Hisap muhak diri kita, buat preparation untuk akhirat kita. Kerana di saat itu, baik ustaz, baik tuan-tuan, kita takut, kita bimbang. Pasal Allah Ta'ala sebut, walau syi'na la'atayna kulla nafsin hudaha, walakin haqqal qawlu minni, la'am la'anna jahannam minal jinnati wa nasi ajma'in. Eh, macam kita duduk dalam surau ni. Sekarang ni ustaz bagi tazkirah. Tuan-tuan buat pilihan, nak duduk ataupun nak berdiri, nak hadir ataupun nak balik. Betul ke tak? Betul ke tak? Yang kata saya buat di sini, okay, saya nak duduk dengar tazkirah. Ada orang buat di sini, saya malah dengar tazkirah. Ustaz ni wahai beleber, dia kata. Beleber tu beleter je lah. Saya tak mau dengar. Pasal wahai beleter. That is our decision. Maka begitu Allah Ta'ala di hari akhirat. Di saat kita sebut, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihah. Tuhan jawab apa? Walau syi'na la'atayna kulla nafsin hudaha, walakin haqqal qawlu minni la'amla'an jahannam minal jinnati wa nasi ajma'. Masa atas dunia, kamu yang buat keputusan. Tapi hari ini, aku yang buat keputusan. Benda yang sama. Kamu yang buat keputusan tak mau buat bekal ataupun nak buat bekal. Hari ni aku yang buat bekal. Nak masuk muda syurga atau dalam nak? Dan neraka. Aku yang buat keputusan. Selepas Allah Ta'ala memberi tempoh yang panjang pada kita. Ini Allah Ta'ala bagi tempoh yang panjang pada kita. Orang putih sebut opportunity. Betul tu? Betul? Kalau salah, tegur Haji Khedir. Jangan biar ustaz anyut. Opportunity. Orang Arab sebut fursah. This our opportunity yang Allah Ta'ala beri. How long? Jadi ini muslimi muslimah yang dirahmati Allah. Jadi siapa yang beruntung? Allah Ta'ala sebut dalam surah Syura.
Orang yang beruntung ialah man kana yuridu harthal akhirah nazid lahu fil harthih. Man kana yuridu harthad dunya nu'ti minha nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Kalau kamu hidup sekadar nak dapat dunia, Tuhan kata boleh ke tak? Boleh. We thought about situ artu within just to get the profit atas muka bumi. Dapat ke tak? Dapat. Tapi kamu tidak ada untung di hari akhirat. Kita bersungguh without that. Result matters. Stress our limit. What? To deliver super result. Kat mana? Nak dapat R2. Boleh? Why not we take the same value to increase our spiritual? Nak dekatkan hubungan kita dengan Allah. Why? Supaya kita dapat result yang baik tak kala kita berhadapan dengan Allah. Jadi ini tuan-tuan yang dirahmati Allah. Hidup kita sebentar. Tadi Ustaz cakap, kawan kita daripada polis bantuan. Kan? Dalam minggu ni saja dua orang meninggal dunia. Kita tak tahu. Hari ini kita berinfo macam ni. Boleh jadi minggu depan tuan-tuan terima wasa Al-Fatihah. Pasal Ustaz Aidi meninggal dunia. Minggu lepas ada. Atau terima Haji Arifin meninggal dunia kat Batu K. Contoh dia ni. Bukan lagi semayang, kebetulan lalu je. Umar mini muda. Kena dah. Nak ceritanya kita tak tahu. Because of that hari ni tuan-tuan, Ustaz bercakap ni kerana sayang. Coming from my bottom heart. Sayang kepada kaki tangan Petronas ni. Bukan tazkirah saja-saja nak habis masa ni. Nak penuh jadual. Tapi kerana sayang, supaya kita change our culture to get the desire result. Kat mana result kita? Result di hari akhirat. Kita perform di muka bumi dan kita perform di hari akhirat. Ini yang kita kena ubah. Jadi muslimi muslimat yang dirahmati Allah, seringkali Ustaz sebut, we have to drive our business not just to achieve the performance, tetapi yang paling penting, we drive our business and we get the barakah. Kita dapat rahmat, kita dapat barakah, kita dapat pertolongan daripada Allah Ta'ala. Ini yang kita kena masuk dalam kepala otak kita. InsyaAllah, kalau kita berubah pasal dua niat, dunia kita nak baik, akhirat pun kita nak baik, ma'amardatillah, insyaAllah hasil yang kita dapat penuh keberkatan. Dunia ni tuan-tuan, kita baca Bismillahirrahmanirrahim Al-Fatihah. Lepas tu ayat pertama apa? Ba'da basmalah. Ba'da basmalah Al-Fatihah, surah Al-Fatihah. Kan, ba'dal basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu, Ustaz Kemal, lepas basmalah apa? Masya Allah. Tak. Ustaz Kemal daripada Samur eh? Ha? Samur eh? Tak ada? Lepas tu kita sebut, Alhamdulillahirrabbil. Betul tak ni? Kau salah Ustaz tegur. Alhamdulillahirrabbilalamin. Betul? Apa yang kita faham? Apa yang kita faham? Alhamdulillahirrabbilalamin. Apa yang kita faham? Kita orang yang bekerja ni, duduk dalam bisnes ni, duduk dalam Petronas ni, apa yang kita faham tak kala kita sebut Alhamdulillahirrabbilalamin? Every single success not coming from ourselves. Why? Pasal alam ni siapa tuang dia? Siapa tuang dia? Allah. Kalau tuannya Allah, pasal apa kita tak cari dengan Allah? Pasal apa kita tak bersungguh-sungguh mendampingi Allah?
Pasal apa kita tak sanggup menuruti apa yang dihendaki oleh Allah? Jadi ini muslimi muslimah. Pasal tu bila kita kata situ artu, kita tak boleh tinggal how to change culture, how to get the desired result. Not just we talk situ artu, dia dah lihat duk dunia, no. Kita kena balik alhamdulillahi rabbil alamin. We have to drive our business dengan pertolongan Allah. Yang paling penting kita dapat barakah dan rahmat. Insya Allah. Setuju ke tak ni? Yang belakang-belakang tu setuju ke tak? Yang tepi tu macam tak setuju. Haji Kepin setuju ke tak ni? Alhamdulillah. Piti RM20. Jadi ini tuan-tuan muslimi muslimat, oleh kerana masa tak mengizinkan, jadi insyaAllah kita cuba buat perubahan dalam diri kita. Dan ustaz tengok kita ni suka semayang buat. Kan? Semayang banyak pasukan kita semayang ni. Macam main bola. Yeah. Yang kedua ustaz nak pesan sikit. Kalau kita dah ada orang dah semayang, kita mari lewat. Ada 3 orang. Tak perlu dah kita nak sambung orang semayang. Kalau kita 3 orang, 2 orang, kita buat solat lain. Faham tak tu? Melainkan kita seorang, baru kita cari orang. Tapi kalau kita dah ada 2 orang, 3 orang, walaupun nampak soft tu dah ada orang semayang, tak payah dah kita, orang tu dah habis, kita buat solat lain. Pasal kita dah cukup untuk berjamaah tadi. Ni dok kita sama, kita seorang ni. Orang tu imam tu tinggal 1 rakaat lagi. Sedangkan biar dia sudah, kita dapat berjamaah dengan 4 rakaat. Faham ke dok saya cakap ni? Ke pekat Terengganu sangat. Pasal orang Petronas dia kena cakap orang putih baru dia faham. Faham tak ni? Supaya benda yang kita buat itu dapat sesuatu yang lebih baik. Kan? We have to show the performance, kita kata. Lebih baik, lebih baik. Kan? Dan kalau bolehlah ustaz minta kita solat secara berjemaah. Whatever kesibukan kita, kan? Itu yang buat schedule. Pukul berapa kita nak meeting? Kan? Biar kita solat secara berjemaah. Kita sering sebut Petronas, we have together as one. Jadi kita biar bersama mendirikan solat ini. InsyaAllah dunia kita dapat, berkat kita dapat. Jemaah, pasal apa? Ya Allah, fauqal jamaah, rahmatullah, ma'al jamaah. Kita nak rahmat Tuhan, biar kita bina culture kita. Culture berjamaah ini. InsyaAllah. Itu sajalah tazkirah untuk hari ini. Maaflah, bukan emosi ni, tapi pasal suara tak ada, jadi kecakap kuat, kecakap seluk, jadi tak dengar juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ati anfusana taqwaha fazakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma arfa' maktaka wa ghadabaka 'anna. Allahumma la tusallit 'alaina bidunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil 'alamin.